ini respons pada kenyataan oleh seorang yang mengetuai, seorang yang mengetuai sebuah parti yang telah hilang deposit semua sekali calon-calonnya dalam PRU ke-15 yang lalu. Dalam keadaan itu pun, pemimpin itu tidak serik, masih bodoh sombong dengan mengeluarkan kenyataan bahawa parti itu tidak akan bekerjasama dengan parti-parti dalam kerajaan perpaduan ini, kerajaan madani ini. Dan pada waktu yang sama, gabungan parti pembangkang juga menolak mereka. Saya ucapkan selamat berjaya kepada parti itu. Mudah-mudahan teruslah hilang deposit di dalam pilihan raya negeri ini yang saya yakin mereka akan terus sertai. Yang penting, jangan sesiapa berdabik dada untuk menterjemahkan agenda Islam dan Melayu. Ketahuilah bahawa parti-parti di dalam kerajaan perpaduan ini, biarpun ianya adalah parti yang bersifat majmuk, kita tidak akan pernah melupakan walaupun satu zarah agenda Islam dan Melayu dengan tidak mengenepikan agenda agama lain dan juga bangsa lain. Dan kita tidak akan mengganggu mereka selagi mereka tidak mengganggu kita. Ini termaktub di dalam perlembagaan UMNO sendiri bahawa kita menjadikan agama Islam sebagai objektif utama penubuhan dan perjuangan parti kita tanpa menepikan mana-mana agama. Oleh yang demikian, jangan mana-mana pihak merasakan mereka lah kononnya yang merupakan pihak yang hanya memperjuangkan Islam dan Melayu. Kita dalam sifat kemajmukan bahawa Sunnatullah telah menentukan negara ini adalah negara yang berbagai etnik dan kaum, maka kita harus menghormati asas itu. Namun kita tidak akan berkompromi dengan diri kita bahawa agenda Islam dan agenda Melayu yang termaktub dalam perbagaian yang kita junjung turut juga didukung oleh parti-parti lain. Ini ternyata daripada kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh parti-parti komponen di dalam kerajaan perpaduan ini. Dan saya yakin kita juga harus turut menyantuni rakan-rakan kita dan rakyat daripada Sarawak dan Sabah. Mereka memahami hakikat itu. Jadi, saya menyeru pemimpin parti itu, selesaikanlah masalah dalaman partinya dulu. Barulah boleh campur atau memberikan komen kepada UMNO dan parti-parti di bawah kerajaan perpaduan. Tadi kami telah mengadakan perbincangan dengan kepimpinan parti-parti di dalam Barisan Nasional. Saya telah memberikan tanggungjawab ini kepada pengurusi atau pengarah pilihan raya BN, iaitu timbalan pengurusi Barisan Nasional, untuk mendengar dan juga mengambil apa juga pandangan dan permintaan rakan-rakan daripada parti-parti komponen ini. Dan insyaAllah apabila selesai perundingan di peringkat negeri, ianya akan dibawa ke peringkat Dewan Tertinggi BN dan akhirnya akan diputuskan oleh pengurusi PH dan juga pengurusi Barisan Nasional. Kita jangan gopoh dan kita jangan tergesa-gesa. Kita harus menyantuni permintaan dan keperluan semua pihak, dan saya yakin dengan pendekatan yang bil hikmah wa bil hasanah, dengan penuh kebijaksanaan dan ketatasusilaan, saya yakin pembahagian ini akan dapat dimutamakan dengan penuh keharmonian. Menyusun dentera bersama-sama dengan rakan-rakan yang lain, insyaAllah kita telah berada di satu tahap memperbaiki kelemahan-kelemahan yang lalu, dan saya yakin oleh kerana kesilapan pengundi-pengundi dalam PRU ke-15 yang lalu akan diperbaiki kerana di situ terdapat penyesalan apabila berlaku pertukaran kerajaan selain pada 6 negeri itu.
maka saya yakin trend ini telah mengubah haluan daripada anti-establishment kepada pro-establishment dengan keyakinan yang tinggi kerajaan perpaduan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Dato' Seri Anwar Ibrahim.